Datuk Seri, adakah satu nama saja yang dibawakan sebagai calon Menteri Besar Perak yang baru? Saya tidak mampu untuk mengeluarkan apa-apa kenyataan. Jadi Ibu Pejabat UMNO akan Macam mana mesyuarat tadi berjalan? Semua sebulat suara setuju dengan nama yang dicadangkan, Datuk Seri? Ada yang bantah? Ini soalan yang bagus, tapi saya tak dapat jawab. Ya, habis. Tu ya, habis. Ya, Datuk Syarani, Datuk Baik. Ya, itu. Secara sebulat suara, ada keputusan hari ini? Maksudnya sebelah suara. Ya. Betul lah tu. Saya ni Ada kaitan dengan Menteri Besar Perak?